Tes tes. Dengan cikgu. Okay. Minta maaf ya cikgu tu tak jam petang tadi. It's okay, it's okay. Baru balik. Cikgu baru tahu. Athif baru balik. Okay. Okay, sekejap Share screen yang tadi. Assalamualaikum. Salam. Hoi di. Apa? Hai. Hai. Sekejap. Cikgu. Kertas Kelantan tu cikgu dah discuss ke cikgu? Apa dia? Kertas trial tu. Cikgu bagi. Trial tu discuss sikit. Dekat recording tu ada. Dengar tak suara Adi? Okay. Apa ya? Kat recording tu. Ya, Saya dengar. tak tengok lagi. Ya, watch the video. Subscribe bear guys. Subscribe bear. I don't know what to Sada pakai raib. Subscribe. Sada pakai raib. Nanti kalau jumpa cikgu tunjuk video tu. Okay. Sorry. Ya, Cikgu, tak dapat nasi kandar cikgu. Dapat mak muda je. dah apa udah. Kira halal lah udah. Tak dapat nasi kandar. Halal lah. Tak minta ke Mamu Salim? Cikgu makan apa tadi? Malik je. Uish, tu terlalu extravaganza cikgu. Mamu terlalu extravaganza. Extravaganza. Kita kena save it for like the good occasions, you know. The high ends occasion. Tiba. Boleh jadi. Boleh jadi. Dia sedar sangat kot. Boleh direkomendasi. Rekomendasi. Direkomendasi. Ya, mana tadi? Oh, okay, jumpa dah. Sekejap, share screen. Mana dapat? Okay. Kita stop. Oh, ni. This one. Right. Yep, soal 5. Okay. Ada imam luar ke datang masjid ni? Penuh ke? Tak apa kan? Bacaan dia lain. Oh. Macam. Bacaan dia bunyi macam kearaban sikit. Gitu. Araban. Macam ada Arabian Night punya theme sikit. Arabian Night. Boleh pula. Cikgu singgah mana tahu dapat makan nasi Arab dia. Betul kan? Dapat makan maklubah ke, nasi mandi ke kan? Betul nasi mandi. Tak dapat nasi kandar tak apa. Nasi Arab pun nasi Arab. Ayuh. Itu. Arab dia punya rempah tak kuat sangat kan? Dia ke kandar yang kuat actually. Oh real? Arab punya rempah dia not as strong as Indian punya spices lah kot. Tapi kalau orang Melayu yang buat nasi Arab, dia akan buat kuat punya. Maybe betul. Dia akan tambah. Macam orang Arab kan tak akan pedas kan. Even kalau orang Arab tak akan pedas. Kalau ikut original nasi cikgu beli dekat Mekah tu, dia punya benda-benda semua masam. Macam tomato campur dengan mendalah tu, kind of masam lah. Kalau kita dah pakai sambal lah kita kan. Dia tak. Even cikgu pergi dekat kedai yang macam western dia kan, macam dia punya KFC McD lah. Nak tak lupa dah nama apa. Dia bagi sos tomato tak bagi sos cili. Tak tahu lah kenapa. Sekejap, cikgu nak ambil cikgu jam dengan air. Tengok dulu soalan ni. Baik bos. Boleh bincang dulu kalau nak. Soalan ni pasal apa? Okay. Ini senang je. Ni kira continuation daripada this lah. This one is the most basics. And then ni continuation daripada tu lah. I think 1 or 2 chapter lepas tu. Okay, boleh try dulu? Sekejap Cuba. Athif, apa kau rasa A? Ana cakap metallic bond, tapi dia kata formation of metallic bond. Ya, dia cakap process wise. So aku rasa delocalization. Is that the right word? Sekejap. Kau buka buku sekarang, kau buka buku. The metal is in solid form. Metal atoms tend to lose their valence electron and become positive ions. The valence electron from the metallic atom are free to move throughout the metal structure.
These mobile Wait, what are electrons you are called reading? delocalized electrons. Jadi, ada tak sedia Delocalization? delocalization? Bom. Sebab dia Tapi dia ions. electrons ialah the name of free moving electrons is delocalized electrons. Oh, I see. Tapi mana tahu mana soalan. Okay ke tu? Soalan B saya boleh buat, A saya tak boleh. Okay, so this is the metallic bond. Dah bagi tahu siap-siap kan? Metallic bond kat sini. So formation of metallic bond. Si metallic bond ni dia taklah macam kita faham normal bond ni macam covalent or ionic kan? Sebab dia Yup. among themselves and then dia ramai-ramai tau. Biasa bond ni tengok daripada dua je kan? NaCl for example. Br dengan Br. Tapi yang ni dia kind of weird sikit lah. Sebab dia satu gang ramai-ramai. Satu jemaah gitu kan? Okay. So kat sini you can see that there's a valence electron kat sini kan. Ada valence there. So setiap ni dia akan tunjuk satu electron valence kat situ. Maybe ni Na or some such things lah. Na ke Li ke. Geng-geng yang ada satu electron valence ni kan. Maybe. Okay. Okay. So ni standard lah what we understand. Kemudian. Okay. Ada some process Y. Which is not really a process. Sebab dia memang naturally macam ni tau. Faham tak? Okay. If you look at it, dia memang naturally macam ni. Bukan macam ni. It's not. Tapi let's say the atom dia ni, and then tiba-tiba bila kita letak atom dia together, dia jadi macam ni. Contoh. Boleh faham tak? Okay, faham. So what does it mean is that, beza dia apa? Satu, you see clearly elektron tu melekat kat situ. This one, you tak nampak. Faham tak? Bermaksud, elektron tu somewhere around there. Gitu. Faham tak? In that region. In that region. Kat mana-mana tak tahu tapi you know that there's a electron there. Boleh faham tak? Benda tu apa Okay. nama dia? Sea of electrons. Ya, if you tengok Z ni betul. This sea of electron. Tak tahu Z kat mana lah. Ia macam flow here and there. Sebab tu lah kalau kita bagi macam EMF kan, dia akan melompat kan. Melompat. Elektron tu melompat. Jadilah satu electrical current. Cuma benda tu nama dia delocalization. Ya, Oh my betul God. saya ready. Aku dah cakap. Nama dia Delocalization lah. delocalization. Sebab tu kalau kita cakap Z tu apa? Sea of electron. Actually dia delocalize electron kan. Kalau kita sebut pasal elektron tu delocalize. Z ke S tak sure. Delocalized electron. Dia tengah hang sekarang. Sekejap Tak percaya faham. Saya dah crash 2 kali dah cuba kat komputer laptop ni. Serius lah? Zaman bila? Ni ayah saya bagi ke laptop kerja I waktu COVID. see. So ni delocalized electron lah. Kan? Okay. Tapi kalau tanya proses, tukarlah sikit. Delocalization of electrons. Kalau bahasa Melayu dia, prosesnya setempat. Prosesnya. Prosesnya. Jauh sangat dah. Setempat. Dah. Tak payah nak cakap password. Dia macam ni. prosesnya setempat. Setempat. Prosesnya. Okay, kenapa? Sebab Setempat. Okay, setempat Setempat ni lokal. Tu delocalize. Delocalize. So, setempat. Delocalize. Boleh faham? Memang 100% terus translate lah. Boleh tahu. Lebih kurang Direct lah. translation. Macam contoh apa Ya Allah, lupa lah. Termnya juga dia pakai. Banyaknya ya. A lot lah macam contoh macam regret saya. contoh macam degas. Degas ni nak keluarkan gas. Dia akan cakap nyah gas. Faham tak? I see. So gas. nyah gas So benda macam tu lah lebih kurang. Dia akan guna nyah lah. Apa lagi Kind of famous gak nyah ni macam kan interesting. Nasib baik saya tak ambil bahasa Melayu. Kalau tak, tak belajar dah tu. Ya tu. Asyik duk nyah here and then.
Okay. Dah cukup. Z ni ya, of course, sea of electron ataupun lautan elektron. C. Okay, so look at the electrical conductivity dia. Dia ada bagi hint somewhere there. Dekat dia punya observation that you can see here. Dia boleh predict PQR tu apa. Jadi dia boleh nama satu elemen ke atau boleh jadi molekul Since dia ke? kata bahan, you Substance. bagi terus what substance is that. P tu substance apa? Copper. Copper. P copper boleh. P copper boleh. Jadi kalau Q zinc. Q zinc tak boleh. Oh. Iron. Sebab kalau katakan Q tu zinc, zinc boleh tak Molten. Yang ni ni. solid dan molten, bukan aqueous dan molten. Ya. Dia kalau dia zinc lah kan. Dia sepatutnya boleh kan solid. Faham tak? So P tu can be anything lah. Schema suggest magnesium, tapi copper boleh je. So it suggests magnesium. Korang boleh pakai copper pun boleh. I think copper pun boleh. Sebab dia can. Maksudnya kat sini basically P tu metal lah. Basically Any P tu metal lah. any kind of metal, betul? Cuma nak suruh suggest je. Apa substance dia. Cuma Q. Substance apa? What kind of substance is Q? Terkarbonate. Apa dia? Jadi dia boleh compound ke Cik? What do you think? Okay. Kenapa tu saya sulfate nak ke? cakap klorin? Itu dia saya fikir. In solid, cannot. Molten, can. Apa dia? What kind of substance is that? I mean what something yang- type dia? Jenis pun boleh. Saya fikir yang dalam Halogens. aqueous dengan molten lain kan? Aqueous molten lain, betul? Saya fikir halogen. Betul ke? Apa dia? Saya fikir halogen. Halogens, boleh ke? Kau nak electricity? Klorin boleh ke? Chlorine gas. Macam mana? Ya, chlorine, bromine, iodine boleh tak dia conduct electricity? Ingat balik pasal character of Halogen. character of benda tu boleh conduct ke, tak boleh conduct ke? Buka buku jap. Tunggu jap. Kena jawapan. Boleh tak? Okey. Boleh juga. Ingat lagi tak? Okey, ataupun tengok balik bab apa kita bincang ni? Tengok Bab ni. 5. Bond. Ya, bab lima. Oh, covalent Covalent bond. Yes. Dua ni ada benda tu. First is metallic bond. It is metal lah. Q tu apa? Must be. Apa tu chloride? It's a compound lah kan? It must be. Compound. It must be a compound. Ionic lah basically. It's an ionic compound, yes. Ionic So compound. R molecule. R is a molecule. It's a covalent. It's a covalent H2O. H2 type. Okay. Carbon dioxide. Mana-mana lah. So Q ni dia nak ionic compound. Bagi saja CHEM. Paling senang bagi garam kat dapur lah. Sodium chloride. Ini ACL. NaCl kan? Sodium chloride. Ataupun mana-mana lah yang senang nak bagi. Boleh? Okay. Paling senang sodium chloride lah. NaCl. R ni tak boleh sah-sah dalam covalent molecule kan. Kamu nak accept boleh tak? Cuma nak dapatkan solid dia susah lah. Kan? Itulah saya fikir So paling senang ialah eksperimen korang dekat bab yang sebelum tu lah. The earliest chapter tu. Korang ada pakai yang Magnesium oxide. No, yang heating and cooling curve. Heating and cooling. Naphthalene. Yes. So pakai naphthalene. Oh my god. I don't know how to. Ta ke tha? Naphthalene. Alamak, macam nak eja dia? Pedaskah bulat. Pedaskah bulat. Good question. Naphthalene. Sekadar Google lah. Naphthalene. Saya T tu ada H. Ada H eh? Jom tengok. Cuba tengok. Search sikit. Naphthalene. Okay. So naphthalene. Banyak H. Kan?
Tu tak eja Paling phenolphthalein lagi. Kalau tak eja tak nak tahu macam mana nak eja. So take note phenolphthalein tu takut nanti kena jawab bila acid base keluar. Okay, Allah. number Chill. 2. Dia kata bahan P tu guna meluas dalam Between the sistem electricity. pendawaian. Warna P boleh mengkondisi elektrik. Ni kita cakap pasal metallic bond tadi kan, dia boleh lalukan elektrik, right? So, Mhm. sea of electrons freely moving ions tu. lebih kurang betul. Dia bukan free moving ion. Free Ion moving Free moving electrons. electrons. sebab ion dia tak gerak. Ion dia static kat situ je. Yang ni je, dia punya delocalized electron tu ataupun sea of electron tu, yang tu yang moving. Okay ke? So cakap delocalized electron, Have delocalized free electron. moving. So allow electric current to jump between ions. Okay, ni cikgu Kan tu follow. macam fizik sangat. Cikgu follow skema dia. Okay. So the first one will be dia explain, dia kata atom P tu kan. Atom P ni dia release electron ataupun delocalize electron lah. Boleh? Atom P panjang pula nak tulis. Buruk tulisan cikgu ni. Tak apa, tulis je atom P release delocalized electron ataupun causes delocalized electron to form sea of electron. Gitu lah. Release, I think. Release boleh ke kot? Sebab dia bebas kan? Bebas bergerak through the positively charged nucleus. Boleh kot? So, tapi itu electron valence je lah. So, atom P release electron valence ataupun delocalized electron to form sea of electron. Okay. Number 2, so dah jadi tu, number 2 would be free moving electron is produced. Sebab bila dia delocalize, dia free moving. Boleh faham? Okay. Okay, number 3 will be when the current is apa kita panggil? Current is flowed, induced. Basically presence of current lah. Basically with the presence of current lah basically kan. Kita kata the free electron carries the electron from negative terminal to positive terminal. Electron carries the electric from Current. Macam salah skema dia ni. Cakap je kalau cikgu cakap je elektron kan. Kan dia kata bebas bergerak dia kan. So with the presence of current, kalau fizik ni cakap EMF lah. The presence of current, the electron move from negative terminal to ataupun towards positive terminal, tu je lah. Okay. Sebab skema ni I'm not really agree with that. Ada beberapa perkara lah kat skema ni yang cikgu tak agree actually. Antaranya yang awal-awal tu dia ada cakap pasal the first question number 3 yang lukisan isoprene ni salah ni. For me nampaknya salah. Gambar kat skema dia lah. Skema dekat 1A3 ni salah lukisan ni. Kita dah bincang tadi. Kita baru tengok tadi. Okay. Ada soalan? No. Okay, next. This one is the chapter 3 kan? Tadi chapter 4 ke 5 tadi? Lebih kurang 5 kan ni chapter 3. Tadi 5. Okay, ni 3 pasal mole semua benda tu ada 2 eksperimen yang famous kat sini. Satu kita bakar dekat crucible, satu lagi kita bakar dalam tube tu. Dua-dua nak settle empirical formula kita kena buat table kan. Yep. Ni interesting dua-dua keluar.
Kan? Dia All of the macam above. nanti kalau student dia contohlah cikgu dia buat soalan kan. So dia tanya kan, cikgu, the first method ke yang second method keluar? Cikgu dia cakap, yes. Dua-dua. Tak gitu je. Yes. Yes. Dia macam ni. Indeed. Teacher, the first method or the second method lah come out tomorrow? Yes. Gitu je dia cakap. Betul. Yes to the No, notion. no Not anything. preconceived, but just Apa-apa. notion. Dia tak jawab which one tapi dia kata yes. Gitu Lepas je. tu, lepas exam baru faham kenapa. Faham kenapa cikgu cakap yes kan? Aduh ni. Itu yang Kelantan. Tu lah. Kelantan punya soalan je kau main tu. Dulu. 2015 if I'm not mistaken lah. 2015. Soalan redox dia. Keluar tiga tu. Cikgu pernah tunjuk kot hari tu. Yang Oh ni. ya, 3. Ada 3. Uish. So sambung. Wah. Which is interesting lah kan. Nanti kalau tu pun sama juga kalau student tanya, esok ni keluar voltaic cell ke electrolytic? Yes. Yes. Gitu je. All of the Macam nak above. buat balik lah soalan soalan Kelantan tu. Sekejap lagi nak buat lah. Boleh juga. Boleh, no hal lah. Okay, ini zoom out sikit. Zoom in sikit. Okay, tak so nampak. Okay, question A. What is meant by empirical formula? Ni kita dah selalu tengok. Apa dia? A chemical formula that shows simplest Shows whole the number simplest number ratio of atoms of atoms of an element of an in a element in compound. a compound. Boleh. Betul. Atom of each element kan? In a compound. Atom of each of- element. of- Okay, saya tinggal I mean atom for each element. Boleh tak? Atom for each element. Ataupun atom of element. Boleh tak? I think. Kita tengok dalam buku balik. Cikgu takut tersilap. Okay. B. Which one is Nak tulis. Okay, which it's method is investigate. suitable to use to determine the empirical Ada formula? tulis dekat Samsung ke? Oh. I see. Method 1 dengan method 2. Okay, so dia kata yang mana sesuai? Magnesium oxide. Magnesium oxide method 1. Okay, good. This one will be method 2 lah kan? Kenapa, Athif? Sebab Magnesium copper is very reactive. Bukan. Metal oxide Y is very reactive. I mean, okay, magnesium oxide kenapa method 1? Ya, betul. Sebab magnesium ni is very reactive Very towards reactive. oxygen. oxygen. So senang untuk kita buat eksperimen ni sebab dia very reactive. Kita bakar dia terus akan react dengan oxygen. Senang kita nak check nanti. Kalau kita pakai copper, for example, copper ni dia not very reactive towards oxygen kan, dia susah nak oxide kan. So susah nak oxidize, sorry. So tak prefer lah guna kat sini. Even kalau kita tengok copper kan, copper punya wire kan, dawai coprum yang kita guna untuk elektrik tu kan, kalau dia expose pun lama jugalah nak oxidize. Almost macam tak oxidize gitu. Tak perasan bila dia oxidize. Boleh, dia akan juga oxidize lama-lama tapi lambat kan. It takes time. Takes time, yes. So for this metal oxide, okay, untuk metal oxide Y, for example, let's say copper lah. Let's say copper. Kenapa copper oxide sesuai guna this method? Sebab apa yang more chewing baik ni. Sebab dia produce H2 Apa? Because hydrogen is more electropositive than copper. Boleh lah, because hydrogen is more reactive than copper ataupun hydrogen can displace copper from its Can oxide. displace copper. Boleh juga. Ataupun hydrogen is more electropositive. Than copper. Inode value dia tak silap cikgu lagi negatif, tak silap cikgu. Boleh check Dia lah. kosong, lepas tu copper positif. Yeah, so Itu dia sini. dia less positive or more negative lah compared to copper. Dan sebab itulah antara reason yang kenapa kita pakai yang disesuai pakai copper oxide sesuai pakai method tu. Okay? I see. Right. Okay, dah ada dia punya detail kat sini. Kena kira sekejap, macam nak tukar page dia. Baru boleh nampak. Okay. So, empirical formula macam biasa. This one you did a table lah nak buat dia kan. Yep.
Ambil pembaris, draw your table. Tak pakai baris tak apa actually. Itulah saya tak tahu. Pakai tangan je. Susah kat pakai benda lah ni. Jap. Table. Ya Allah. Halan. Biasa kita letak white the metal dulu ke tak oksigen dulu ke tak kisah table ni? Biasa metal dulu. Oh ya, CU. Dia taklah kisah tapi normally faham tak? Metal dulu. Faham? Okay. Dia kadang-kadang macam cerewet sikit kan. Sebab walaupun ladies first tapi kalau kes ni imam dia lelaki lah. Betul kau, faham? And so Tak ada salah. so first cari mass dulu. Buruk lah. Okay. Kira mass then kira mole. Kalau benda senang macam ni biasanya kira mass, kira mole terus dapat ratio lah. And ni simple nampak. Biasanya simple dapat lah. Kalau macam yang ada carbon, hydrogen, oksigen tu panjang sikit lah mungkin. Ataupun kalau metal dia pelik-pelik mungkin lah panjang, ada satu step extra kat sini. Ni I think boleh dah dapat kot. Okay, first cari mass dia. Okay, first mass for Allah. Y berapa? 0.152. 152. Okay, Adi dapat? Dapat? Oksigen? Oksigen 0.038. 0.038. Ini dapat Adi? Dapat. Now, kira mole. Mole formula dia apa? Mole mass over molar mass. Yup. Terbalik. Sorry. Okay, mass over molar mass. Damn, So this molar mass is some numbers, goddamn. yeah, Yeah, tu this mole is some numbers. 64. 64 ni magnesium 64. Jom tengok. Magnesium 24. 64. Copper. Copper. Sorry. Lupa dah cikgu. Dah lama tak tengok chemist. Okay. Recently cikgu tengok benda lain banyak. Okay. Cikgu research pasal benda lain sekarang. Okay, tak apa. Divide ini berapa dapat? 0.002375. 0.00 2375. banyak. 4 senang. Betul. Boleh. Boleh. 2375. 2375. 2375 238. 23. Okay, this one pula. 0.038 divide dengan oksigen 16. 0.00238. Sama. Sama. Ratio 1:1 lah. CU. So, numerical formula YO. Jangan CU, jangan CU. Saya tertulis CU kat sini. Jangan. Kita pakai Y, so Yo. empirical formula kita will be YO. Mat Yo. Oh my god, Mak Yo. He is on fire tu. Hari tu score bicycle kick. Mantap. Mak Yo. Nak jadi tu aku. Ronaldo, Zlatan, Garnacho. Okay, dia tak siap. Okay, dia mungkin boleh jadi Ronaldo tapi dia takkan sehebat Zlatan, okay? Takkan, Don't disrespect Zlatan like that. Zlatan. Come on, man. He's something else. Ya tu. Zlatan. Okay, hydrogen gas is flow 10 seconds before. Think. Before heating. Continue. And the gas flow is continue until gas flow. To make sure there's no other gas atau no To other make elements. to make sure the metal doesn't oxidize with oxygen. Dia memang dah copper oxide kan? Okay, tengok eksperimen ya. Okay. So, before kita start panaskan dia, kita dah biar H2 tu lalu tau. Kita biar H2 lalu, actually before kita burning lagi. Okay. Soalan ni kenapa kita lalukan awal-awal hydrogen ni? Kita lalu tau, siap keluar bubble kat sini. Kita sengaja lalukan dia. Why? There's no other foreign elements.
10 minit pula tu. Okay, one of the reason is that kita nak expel all the air tau. Faham tak? Expel. Okay. Apa perkataan lain ya? Kita nak buang semua udara tu tau. Displace the air. Boleh juga. Boleh juga. Kita nak expel ataupun displace semua air tu keluar. Ada reason dia kenapa. Sebab dalam air ada oksigen tau. Oksigen kalau jumpa dengan hidrogen kan, tambah pula heat kan, segitiga ni heat lah. Cukuplah kita punya the Illuminati of burning. Sebab apa? Ada fuel, ada oksigen, ada heat. Cukup syarat untuk burn. Nanti benda ni meletup, boleh explode. So to avoid explosion tu, first 10 minit tu just flow je. Free flow hydrogen ni. Bagi semua udara tu keluar. Boleh faham tak? To displace all the air lah. So dia tanya kalau kenapa. Kenapa sebelum tu kita kena displace? So soalan dia tanya kan. Dia kata before. Nampak tak before? Kenapa 10 second 10 minit pula 10 second. Oh sebab dia kecil. 10 second. 10 minit habis pula benda tu kan. Beria 10 minit 10 second. Okay, 10 second. Kenapa 10 second? Because tadilah reason dia. To expel all the air in the tube. To avoid explosion maybe. To prevent explosion. Boleh kak. Tapi the main thing is to expel ataupun to displace all the air ataupun any gas present inside the tube. Specifically oxygen lah sebenarnya. Itu yang pertama. Okay, 2 markah Satu markah lagi will be kenapa kita continue sampai room temperature. Bermaksud macam ni. Okay, before tadi dah faham kan? Before heating dah faham kan? Ni reason dia kan? Okay, kenapa? Okay, to before. And during heating kan, to before heating, sekarang kita tengah heat. Kita pun heat. Kenapa kita alihkan masa tengah heating tu? Of course, so that hydrogen can displace CO tu lah, faham tak? Kita panaskan kan? So kita panaskan, so H plus CO jadilah Cu plus H2O kan? Okay. Kenapa kita panaskan, kita still alihkan? Memang tu kita nak pun actually. Proses sebenar dia kat sini je sebenarnya. Yang sebenarnya proses time heating tu, bukan before or after. Before after tak perlu pun sebenarnya. Tapi still kena buat. Kenapa? Sebelum first ni precaution. First precaution ni nak expel all the air. During experiment memang tu lah benda kita nak buat kan. Of course lah kena alih hydrogen. Sebab supaya H2 can displace Cu out from its copper kan. From its oxide. Okay. Tapi kenapa? Dah settle proses tu, kita still kita dah habiskan, kita macam padamkan api. Kita dah padamkan api, kenapa kita still flowkan hydrogen tu? Kenapa tak buka je alat tu? Kerana oksigen tu apa? Oksigen yang kalau ada oksigen tu react balik. Betul. Sebab masa kita stop heating, dia still panas. So to avoid oxygen gas ataupun air lah from flowing in and react with the heated copper ataupun heated metal Y. Boleh faham? Kenapa? Nak avoid oxidation process. Betul. Betul tu? React with oxygen. Boleh faham? Itulah sebab dia. Itulah 2 markah yang dia minta lah. Before 1 markah, after 1 markah. Boleh faham? Okay. Try lah to simplify your sentence. 2 markah je pun. Tak apa, saya dah salin semua benda. Faham? Sebab kalau dekat essay memang kita explain panjang sikit. Tapi dekat sini kita simplify lah. Boleh? Kalau dekat essay ya. Essay biasanya kita try to elaborate as much lah kan. Sebab markah dia besar kan. Masa tu lah kita nak menggoreng dia. Kita nak cook dia. We cook. Yes, indeed. Yeah. Okay. Yes, the one that you waiting for. Apa? Tengok lu siapa ni, cakap nak ambil air jap. Baik. Apa electrolyte? Substance of the same element of the electrode. What does it mean by electrolytes? Something that contains Something that can our body. Apa? Allow ions to flow. You know what? A solution to allow ions
I mean, Ions flow to complete the circuit. Okay, apa jawapan cakap? Apa Google cakap? substance that dissociate in water into charged particle Dissociate. called ions. Whoa. So electrolyte is ions. Too much English. Melayu kan ni? Bahan yang dissociate. Bahaya ni. Penjajahan dia orang dah start. Substance that dissociate in water into charged particle. So dissolve in water lah kan? Electrolyte, yes. And not really. Oh, Electrolyte ni can be molten kak. Okay, jadi apa Is maksud an yang sebenar? electrolyte a substance that allows ions to flow to complete the circuit? Itu bukan ions. Is that what Itu electrolyte. Dia yang penting elektrik yang boleh flow. lah, electric. Oh, electrolyte, yeah. Electric that can flow. Substance that can allow the flow of electrical current in aqueous or molten state. That can allow apa tadi? That can allow? The flow of electrical current Oh. in aqueous or molten state and undergo chemical change. Tiba-tiba ada juga yang tu. Ni cikgu translate lah. Cikgu translate daripada jawapan dia. Dia bukan skema tau. Dia cadangan jawapan. Nampak? Dia bukan skema. Wah. Dia cadangan jawapan. Kita menerima sekiranya dalam tu. The Jadi dia tak substance that spesifik. allow the flow of electrical current in form of molten or aqueous I mean, or bukan inform. Substance In- that can allow the flow of electrical current In in aqueous or or molten state and undergoes chemical changes. chemical change. See, tadi saya cuba search kat Google, dia kata substance that dissociates in water into charged particle called ions. Electrolytes tu ions je ke cik? Electrolytes tu dia kena ada free moving ions. Either aqueous or molten. Okay, jadi electrolytes is free moving ions lah. Kind of. Okay. It's a free moving ions. Tak boleh cakap juga. It's a substance actually. Basically substance yang ada free moving ion. Faham tak? Okay. Tapi disebabkan oleh normally it is in aqueous or molten state. Macam tu. Normally macam tu lah. I see. and allow apa tu? Allow apa cakap? Reaction to occur. And undergo chemical change. Contoh kalau metal dia boleh alihkan elektrik tapi dia tak undergo chemical change. Faham tak? I see. Walaupun setengah metal mungkin kalau kita melt dia still boleh undergo boleh conduct electricity tapi still tak berlaku chemical change kat situ. So molten metal not consider an electrolyte lah. Baik. Cik, kalau copper tu ion, kalau copper ion, copper 2 plus kan? It can be copper 2 plus, it can be also copper 1 plus. Tapi kat sini tu lah, so dia tulis. Jadi kalau nak cakap copper 2 ion, kita tulislah roman dia kan? Copper 2. So hydrogen ion and copper 2 plus. Copper 2 plus tu maksudnya copper bracket 2 je lah ion. Copper bracket 2 ion. Oh, ni untuk B Athif. Ya, B. Boleh tak tulis tu terus? U2 plus, H plus. Adi, Ana dah pernah salah tak tulis nama, so Ana tak berani. I am traumatized, okay? Tapi dapat tak? kalau dekat skema ni dapat. Ana dapat salah. I'm not taking chances, man. In this cadangan jawapan dia ada tulis H plus Cu2 plus, dia ada tulis. Kalau nak selamat tulis je lah kat bawah ni ion hydrogen, lepas tu ion copper 2. Sebab copper 2 ion, Cu2 plus and hydrogen ion boleh. H plus, Better double confirm daripada hilang markah yang senang kan. Itu.
Ayuh. Ayo. Write the sound C. notation. Ingat macam mana nak buat dia? Ingat harapnya. So, Saya Not takut cathode. tertukar double line dekat mana. okay, so ada Not double cathode, right? line. So left and right tu kena decide which one is anode dan cathode. Anode ke cathode. Zinc, So and then zinc to copper lah. zinc to copper. Okay. So sini is zinc, the electrode, and copper will be here. Di nada electrode dia. Kita tahu yang flow of electron daripada sini ke sana kan. Betul tak? So tu one of the way nak ingat lah. Kiri ke kanan flow of electron dia. So zinc to copper. Okay, then dia punya electrolyte lah. So this one will be Zn2+, Cu2+ kan. Dia punya electrode kan. Oh ya, cikgu. Yang ni, hari tu masa kelas malam dengan cikgu Amy, cikgu kelas kita orang, Zn2+, dia tulis ZnNO3. Dia tulis terus semua solution dalam tu. Copper pun sama. Zn2+ tu tulis zinc nitrate. That in terms of ZnNO3 je lah. Boleh ke? Kalau textbook dia buat macam ni kan? So dekat textbook dia buat ion. Ion electron sama. Cikgu tak berani nak cakap pasal tu. But this one is Ikut textbook. for the textbook lah. Cikgu tak sure. If looking at textbook, this one lah. Right. Right, boss. Yes. Number 2. Anode of the cell. Kira je lah. Not tolak cathode, right? Zinc ada kat sini. 1.1. 1.1. Ya, 1.1. Unit dia apa cikgu? Positif kan? Dapat. Positif. So lupa tulis simbol. Positif 1.1. Ni volt lah kan? Potential difference kan? It's a potential difference. So volt lah kan? Negative 1.1 volt. Volt. Negative 1.1 V. Pilih pasangan logam yang This ada class lagi. method that will produce the brightest of light. Mg dengan argon lah. Ambil paling jauh ke paling jauh kan? Yep. Kan? Ambil ni dengan ni. So, ada explanation. So, betul? Mg dengan argon. The difference in inert value kalau reason dia. Apa dia? Difference Betul. between magnesium and silver is larger than zinc to copper. Macam tu. Cakap je. The difference. Highest difference in inert value. Boleh. Macam mana? Because magnesium and argon has the highest difference in inert value. Argon ke tu? Argentum. Silver. My bad. Saya tulis argon. Yes. Jangan. Argon stable. Argon inert. Yes. Tambah tak sih. Okay, dapat. C2 half equation. Negative terminal anode lah. Kalau anode magnesium lah. So Mg. This one you answer like a half equation to represent reaction. Negative terminal. Anode, right? Mg. So ini electrolytic cell. Jadi dia Mg ke Mg2 plus plus 2E minus. Ini salah apa masa lupa dah. Macam ni Saya dapat. Yeah. Kan? Yes, sir. Sudah. Skema dia salah. Cadangan dia tu salah. Cadangan dia. Cadangan dia cakap apa? Yang tu cadangan cikgu bukan jawapan. Sebab dia buat zinc. Sedangkan dia suruh compare dengan C3 kan. C3 yang ni kan. Unless kalau dia buat yang ni. Ataupun ni kan. Dia suruh refer to C3 kan. 3. Tak apa. Okay. D. Difference at the anode intersection. Difference observed. This one kita tengok apa ni? Oxidation sini anode. Negative terminal. Anode is positive, right? In this case. Not positive.
Kan? In this case. So we have dua Ni carbon. tukar antara Satu is voltaic copper dengan chloride. voltaic dengan Oh, ni yellow colorless yellow gas. Greenish yellow gas. No, colorless greenish yellow gas. No, greenish yellow gas produced at cell P and bubble greenish colorless yellow bubbles gas. produced. Colorless bubble produced at cell Q. Right. Iya, P, betul-betul. Apa tadi? Lupa dah cakap. Greenish yellow. Yes. Greenish yellow Dekat P, gas. Q, apa dah? Cell Q Colorless bubble. colorless kan? Yeah, colorless gas bubble, betul. Cikgu Amy cakap jangan tulis gas sebab colorless gas kita tak nampak pun in the first place. Repeat? Cikgu Amy Kena ada cakap gas dah bubble kalau lah. dia dah colorless, gas macam mana pun kita takkan nampak sebab dah nak colorless. Melainkan tu cair dan letak dalam tube boleh nampak ada colorless. But we see Cikgu the Amy bubble. cakap lah. But we see the bubble kan? Cikgu Amy cakap kena tulis bubbles, jangan tulis gas. Explain the Okay. concentration of Okay. sodium chloride. Ya, Cikgu Amy sejak balik daripada benalah yang jumpa pemakahan tu, she's been a different person, man. Swear to God. Okay, understand. Mungkin ada benda baru yang kita kena alert. Mungkin skema baru dah bagi tahu. Damn. Tapi Skema? bubble of course dalam tu ada gas kan. Takkan ada liquid dalam bubble, which is doesn't make sense. Takkan ada solid dalam bubble kan. It should be colorless gas bubble lah kan. Faham tak? Itu faham. Oh ya. Takkanlah kita kata colorless solid bubble produce. But anyway, Cikgu Amy on smoke. Cikgu Amy on Snoop Dogg. smoking some tajweed. Wish kehalaluan. Halal saja. Yes. Tapi kalau kat sini dikata sel Q gelembung gas tidak berwarna terbebas. So Tidak berwarna berbebas. colorless gas bubble produce. Ni standard dulu punya. Memang kita akan cakap colorless gas bubble lah. Tu memang jawapan famous. Tapi tak tahulah kalau lately dia dah tukar. Cikgu tengah tengok dekat soalan-soalan lain jugalah. Just in case kalau memang dah tukar sekarang. Right. Okay. Explain why explain the concentration of chloride ion kan you? Betul. Explain Sebab the difference. sel P. Explain. I didn't even see that. Cakaplah sebab sel P Has high concentration of chloride ions. Betul. Chloride ions. Cikgu nak pastikan dia sekiranya takut saya salah. Yang positif ialah yang panjang tu kan. Lepas tu itu anon. Untuk yang negatif yang bateri, pendek. Lepas tu dia kata. Betul. Ya. Bateri ni senang. Panjang positif, pendek negatif. Senang je. So Automatically, you know that elektron naik, ni elektron turun lah. Because elektron keluar kat negatif kan. And this one, kalau kata sel P ni, katalah at sel P, apa kita panggil? Apa tu kita panggil? At sel P, chloride ion is chosen to discharge because of the higher ataupun high concentration of chloride ions. High concentration of chloride ions. Sebab tu dia chosen to what, cikgu? To go through apa dia sebut tadi? oxidation. Bukan. Is chosen to lah, boleh juga. Oxidize boleh juga. Dia chosen to oxidize ataupun to kita panggil apa tu? Discharge. Discharge ataupun oxidize sama je sebab sebab dia Cl minus. So bila Cl minus dia hilang charge jadi Cl, which is Cl2 lah kan. Tapi dia juga the process of discharge dia is oxidation, right? Yup. Gitu je lah, mana boleh. Dia apa? Dia tambah elektron. Dia release elektron. Dia Dia keluarkan unsur negatif daripada diri dia, so dia oxidize. Alhamdulillah. Number Let's go. Ayo, favorite aku.
Okay, tak lah Ayo. sangat. But still. Nak But cakap still. favorite dah. Dulu nak cakap boleh cakap favorite dah. Tapi lepas sekali tu dah tak boleh cakap dah. Asal? Saya dah tak 3-1. 3-1. Cikgu nak tahu tak apa Mamat ni buat waktu tengah online kelas kimia cikgu. Cikgu. Apa dia? Saya Tak, dia cikgu bagi Amy tahu tunjuk satu saya kelas. punya kesalahan depan bagi depan semua orang. Tak. Depan Tak semua orang boleh. saya cakap lah Athif salah apa. Okay. Tak, sebab masalahnya cikgu tunjuk saya punya kertas terus kat semua orang. Boleh pula. Jangan masuk orang pada muka lah antara dia. Tak, kau dah tak lewat. Lepas tu cikgu Amy dah cakap dah nak kacau kau sebab kau dah balik dari Perak. Tapi cikgu Amy lupa nak kacau kau. Aku pun tak tahu cikgu Amy buat apa. Dia tak kacau kau. Kenapa nak kacau? Oh. So cikgu Amy baru nak balik Perak. Malam tu baru nak on the way pergi Perak. Oh ya. Okay. I see, I Yeah. see, I see. Kau tengok balik recording tu lah, Athif. Baik dah. Dah. Banyak recording kau kena tengok ni. Ya Draw tu. the structure formula up to isomers. Alkin. Right. Cikgu boleh kan kalau draw structure formula tu satu yang kat tengah-tengah, satu yang kat ujung. Yang double bond tu. Boleh. Sebab saya tak nak buat jadi propan. Awan misal propan tu. Asalkan dapat apa dia minta tu okey kot. Kan? Apa Tif? Itu pun aku tengah buat juga benda yang sama. Dua isomer bagi sebatian P. C4H8. Ni jangan Okay. tersilap kira C ya. Tak boleh garanti cikgu. Boleh. Tukar mindset. Compound Q is converted to compound Lupa nak tanya. through Okay. dehydration. Homologous series bagi P apa tadi? Alkin? Alkin. So P is Alkin. Obviously. yep. Buin. Okay. P je dia minta, Q tak minta. Operators. Let's say lah, okay, kira halal lah. Q tu apa? Q, alcohol. Alcohol. Good, alcohol. R. Carboxylic acid. Yeah, Because good. dia tambah oksigen. Yep. Okay. Mengarut apa skema ni? Biar tak nak tengok aku kanan cikgu skema dia ni. Skema Okay. cakap apa? Skema Biar cakap apa? buku kan. Dia bagi dua jawapan. P dengan Q. Macam benda alkohol. Oh, alkohol ni. Dia bagi jawapan juga alkohol. Lepas tu dia bagi dua markah. Mana ada satu markah je. Biar. Jangan peduli dia. Ada errata kot. Ada errata ni. Mungkin lah kot. Mungkin. Okay. So Kita draw structure formula of two isomer. Ni pun tak bagi isomer tu apa. Skema bagi Okay, good to know. benda lain. Tak biar lah dia. Biar. Mungkin dia ada effect of LDR, lockdown relationship. Okay. Lockdown relationship. Whoa, chill. Don't hurt me like that, bro. Orang LDR ni long distance relationship. Dia ambil lockdown. Yeah. God damn. Okay, tak apa. Kat mana tadi? Okay. Okay, kat sini Okay, tu isomers paling senang ambil si double bond yang first ni. Macam tu kan. So, 1, 3, 4. Lain ni semua make sure kaki dia ada 4 je. Nak double confirm, check balik dengan hydrogen dia lah. Then the other one would be letak je double bond tu kat tengah je tu. Senang. Tak payah fikir banyak. Tak payah fikir kurang. Dah settle. Tapi buatlah hydrogen tu, jangan tinggal macam ni. Kalau let's say lah macam nak style sikit macam apa benda lah benda macam ni kan. Boleh lah buat prop. Tak. Buatlah prop. Itu budak-budak macam Dylan cikgu yang ada masa lebih. Itulah. Oh ya ke? Dia ada masa lebih? Masa lebih lepas tu. Masa lebih betul macam tak tahu nak buat apa nak hidup kan. Cikgu nak suruh datang rumah cikgu, cuci toilet ke apa kan. Dia ada masa lebih nampak. Elok kan tu, elok kak. Kita kena ajar dia independent sikit. Ya itu. Tiba. Okay. Q. C4H9OH. Draw a Lepas tu jadi C4H8. Label diagram kena draw. Oh yang tu saya ni skip. yang ada porcelain Saya chips tu kan. Oh skip. Betul. Ni ada test tube. Ni gelas wool. Ada mendalah tu. Kumpul kat dalam air yang ada bubble-bubble tu. Dalam bekas tu. Lepas tu betul. Tutup ni dulu. Lepas tu letak gelas wool. Tak ni porcelain chip dulu.
Ni porcelain chip. Ini dan ada glass wool kat sini. Kan? Yang penting label actually. Yeah. So cakap lah glass wool soaked with alcohol. Porcelain chip. Lepas tu kalau rajin buatlah dia punya pemegang berdiri yang laptop stand tu. Lukislah bahasa benda kalau rajin. Kalau tak tulis je heat up. Hit. Saya Boleh biasa hit up. tunjuk arrow lepas tu hit. Gitu je. For real. Dulu For saya real. rajin. Tapi lately macam So kalau ni lately apa memang tu? dah tak rajin lagi. Nak lukis banyak. Kalau benda boleh tulis HEAT je. So kalau ni ethene, ni akan jadi ethene lah. Kalau ni ethanol, sorry. Kalau ni ethanol, ni ethene lah. Tu je lah. Sekejap, kena Okay. tulis ke? Sebab dia bagi compound P. Tak So, tahu kena kan. tulis So, gas ke? PC4. C4 jadi apa Butene. Butane sepatutnya kan. Tak boleh biar, kira halal lah. Kalau Utama rajin, jadi kalau rajin tulis. So Okay. gas tu tak tulis pun tak apa kan? Chemical equation. C4H9OH. Dehydration. Arrow kena tulis ke porcelain chip je. Sekejap, asal skema lain lah. Alamak. Sekejap. Ada irata tak untuk soalan? Bukan untuk skema, untuk soalan sekejap. Double check sekejap. Kat balik, kimia. Kelantan. Tak ada Describe how irata. you can differentiate between compound Q and compound R. Oh lah, tak ada irata kat sini. Alkohol dengan carboxylic acid. One is soluble in water and Kenapa one is skema not. dia pakai etanol lah? Cikgu dia join Cikgu Amy tu. Dia tengah on fire. Dia tengah on fire. Okay. Ya, dia bagi etanol. So kat sini kalau for some reason dia bagi etanol lah. Kalau kita ikut soalan, so it will be C4H9OH lah kan? Yep. Plus apa? Plus ke Arrow terus kan? Kena kata porcelain chip ke je? Tak payah, buat je ni. Triangle. Tapi kalau rajin tulis, porcelain chip atas ni. Okay tak. C4 C4H8 plus H2O. plus H2O. Yay. Right. Okay. Okay. Chemical properties. Q dengan R. Nak differentiate. Q ialah alcohol, R ialah carboxylic. Add halogens. Tak, add calcium carbonate. Why? Sebab calcium carbonate boleh react dengan acid. Tak boleh react dengan alkohol. Dia tak react dengan alkohol. Paril. Tak tahu kenapa tu dia bagi. So is that it? Yeah, into 5 cm cube of... Boleh tak nak tak tulis macam ni juga. Senang je. Tak tahulah dia bagi macam tu. So, ni first point. Second point will be of course lah, bila acid kena calcium carbonate, what happen? Cikgu tulis apa kat atas tu? Ni ke? 3 plus ni add 3 gram of calcium carbonate into 5 cm cube of apa kita panggil ni? Compound Q and R. compound R. Maaf, okay. Kenapa ni mesti M cube je? Kenapa sikit sangat? Rata. Sebab dia kita tak cukup duit ni. Sebab dia buat dalam test tube kot. Macam tu kan. And sebab tak ada duit, betul. Tak cukup duit. 3 gram tu kira banyak lah tu. Kan, ni kira banyak ni kan. Sebab tak bagi 2-3 titis. 2-3 titis. Nasib baik 3 gram dia bagi. Kalau tak, dia suruh cabut gigi, letak sendiri dalam tu. Use your own calcium carbonate kan. Okay. Tak semasa Athif kena ambil balik kat hospital. Dia punya tu. Calcium carbonate ni. Yeah, for real. Okay. Mak saya suruh buang. Serius lah? Buat macam dia tanam kat pokok. Kalau boleh, pokok tu sama umur dengan kau juga lah. Kalau boleh. Lebih kurang. Okay. So, number 2, nanti of course lah calcium carbonate. What observation that you can... Calcium colorless gas will form boleh compound R while there's no reaction in compound Q. Boleh. Dah 2 point lah. So kalau boleh katakan number 2 ni effervescence occurs in effervescence.
Dalam bahasa Melayu dia tulis kat sini, poin nombor 2, pembuakan berlaku ataupun gas terbebas dalam sebatian Allah. Pembuakan itu tak silap cikgu, effervescence. Ya, effervescence, yes, Yang indeed. kita letak macam beroka dalam air tu kan. Kenapa saya terfikir something about physics tapi ada yang elektron, tapi kalau kita shoot elektron lepas tu ada Itu gambar, kathode bukan ray ke? gambar macam cathode ray. Effervescence juga kan? Lain tu. Bukan tu. Dia apa? Apa? Hah? Sekejap, cathode ray itu apa? What? Bukan Kathode ray, itu nama effervescence kan? kathode ray. Cathode ray shoot elektron, lepas tu nanti dekat plate yang ada huruf T tu Kita macam akan nampak sabit tu, warna dia keluar kuning, warna, apa warna hijau, yang greenish hijau. yellow, yellowish green tu. Fluorescence. Fluorescence, yes. Oh, it's two different things. Okay, thank you. Tak sama. Lain. My bad. Maaf, Fluorescent cikgu. fluorescent tu ni apa tu? Fluorescence tu yang dalam pendaflor lampu. Bila elektron lalu dekat lampu tu, dia menyala lah sebab dia lalu through that fluorescence punya powder kan. Ya. Uh, Damn. Dia punya soalan salt kat bawah ni macam dekat-dekat dengan kita punya, Athif. Tahniah. Yang kita punya tu, dia punya graph tu lain macam. Apa dia punya gambar tu macam. Banyak juga soalan dia. Tak apa-apa. Okay. Tak apa. It's okay. Baik graf. Graf. Banyak kita kosong. Dia kat student boleh jawab ni. Cikgu macam cikgu sakit tapi saya setuju. Cikgu sakit cikgu. Jangan gitu cikgu. Masih pokok. The truth hurts. Aduh. Cikgu tak chill Cikgu, dia lacto iodide ke lacto iodine? Mana? Kalau PBI tu lacto iodide. Lacto iodide, yes. I see. Tu dia tulis kan? What is meant by insoluble salt? Tak. Lupa nak dia tanya. dah tulis. Korang nak sambung ke nak stop? Cikgu dah kena chow ke? Tak ada lah. I mean, dah 1 hour lah. Kalau kan orang tak boleh lama-lama tengok PC. Adi? Aku tak tahu. Aku ikut je. Kalau tak heavy tak bab ni? Tapi kalau tak kita continue esok. Boleh tak? Cikgu apa kata kita flip a coin? Flip a coin. Okay, flip a coin. Ayo. Kepala heads or tails untuk apa? Give me the head. Head untuk? We stop. Okay. Okay, 1, 2. Jap. Boleh tak present? Boleh tak present? Sekejap. Let me show dia. Saya nak present. Kejap. Cikgu bukakan PC cikgu lah. Cikgu bukakan PC cikgu. Tak, cikgu punya keyboard dah cabut lah. Allah. Okay. Sekejap, mana nak tekan? Advanced sharing, all participant. Share screen. Okay, sekejap. Cikgu stop share dulu. Okay, try. Share screen. Yang ni. Try. Share. Dapat? Okay. Let's go. Nampak? God damn. Okay. Do again. 2, 3. Okay. We continue. Okay. Understandable. Sekejap cikgu, saya kena buka kipas. Tadi lupa nak pasang kipas. Mother Nature wants us to continue. What is that? Greek gods and monster experiment. What? Athif. You a part of the triangle punya ni ke? Wait, what? Athif, kenapa kau punya extension ada gambar babi? What? Tu extension kau ada gambar muka kau. Truffle. Ya. Tak, lepas tu Greek gods and monster experiment tu apa? Wey. Explain. Okay. Ni yang faham. video cikgu. Okay. Sementara tunggu saya sambil buat kimia sambil tu dengar orang cakap tentang Greek gods. Faham. It's important information. Sambil menyelam minum air. Faham. Tak payah bernafas, minum je air. Okay. Kejap. It's really depressed.
Right, this one kind of heavy. Of course lah, section B, 20 marks there. Okay, Insoluble salt. insoluble salt. A compound that cannot dissolve in water. Insoluble salt is a salt that Only in organic compound, something like that. Only dissolve. Okay, jap, kita tengok skema dia kata dia kata insoluble salt is a salt that wait that does Saya not buka. dissolve in water at room temperature. Oh, at room temperature. Mm-mm. Jadi maksudnya at some point dia boleh room temperature. Okay, kenapa dia So you're telling me Okay. AgCl boleh dissolve in water kalau kita heat up? Okay. Hold your horses there. Okay. Okay. So PBI, you still remember tak eksperimen ni? Okay, PBI ni masa kita buat eksperimen kan? Benar lah ni ya. Benar lah ni ya. You masuk ni, dia akan jadi benda kuning kan? Yellow precipitate kan? Okay. Yep. Dia macam sulfur lah. Kuning tu macam sulfur tau. Macam sulfur duduk dalam ni. Okay. Bila you heat that up, magically they disappear. Masa tu lah kita kata bukan room temperature. Tapi bila kita increase temperature at the bila kita heat up, maksudnya temperature yang bukan room temperature lah, it's higher than room temperature, dia akan dissolve. Kalau room temperature, dia tak dissolve. Boleh faham? Masa ni lah bila kita panaskan dia disappear. Kita biar dia sejuk balik, dia keluar golden rain tu. Itulah golden rain punya eksperimen. Sekejap, lead kan? Lead iodide. Lead 2 iodide. Yeah. Lead 2 iodide. Boleh faham tak? Lead 2 iodide yellow precipitate tu. Yes, it Tapi is. lead 2 iodide boleh jadi solution Tak boleh? Insoluble? Tu dia bagi. Mana? Lead 2 iodide solution. Kenapa dia lead 2 iodide dengan sodium iodide? Mana? Salah ni. Nitrat. Lead to nitrate. Okay. Alhamdulillah, soalan dia baik. Ni Kelantan, dia Melayu. Betul. Soalan dia double baik. decomposition. Ya Allah Mariam, apa? Ni Kelantan Melayu. Jadi ni untuk Sorry. bagi orang salah lah siapa yang baca Tak apa. bahasa penjajah ni. Ni macam petanda je. Mariam dah datang ni macam petanda, kita actually need to stop je. Second time, ayo. Aduh lah. Cikgu, kalau kita nak benchkan boleh je cikgu. Ya, Boleh tak? Boleh. Korang try Kita answer. buat je dulu ke, korang buat kalau dulu. tak faham kita nanya. Then Let kita dulu. discuss. Boleh? Okay. Boleh? Bye-bye. Okay, terima kasih cikgu. So, Subscribe back, guys. So I think that's all for today. Don't forget to Sarah Pakaraib. Yeah, Sarah Pakaraib. My initial reaction. Aduh, nanti kalau jumpa cik tunjuk yang tu, yang Sarah Pakaraib tu. Okay, baiklah. Okay. So, Bye, cikgu. bye. Terima kasih, cikgu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Oh ya, suminasai. Skedush.